Hey, what up guys, welcome back to my channel. So hari ni kita ada dekat Speed 2023 dekat MAEPS Serdang. Macam kita tahu, dia orang punya annual event memang selalu ada dekat sini So kita boleh tengok benda-benda yang ada kat sini is mostly custom motorcycle, custom car, Hot Wheels. Kita tengok apa ada kat dalam. So let's dive in. So kita boleh tengok kemeriahan Speed 2023 kali ni. Ada macam-macam pun lah. Tadi kita dah pusing-pusing, kita dah ada Aprilia, Harley Davidson, Royal Enfield, banyak-banyak brand lagi. Kalau kita tengok dekat hall yang belah sana tu ada Hot Wheels, barang-barang vintage pun ada, konsert pun ada untuk hari Sabtu. Kita nantikan Speed yang tahun depan ni 2024. So far tahun ni dia nampak lebih proper dan lebih menarik. Banyak test ride event, barang-barang pun kau boleh test, kau boleh banyak-banyak lagi brand yang korang boleh jumpa kat sini. So harapkan Speed ni akan tiap-tiap tahun ada lah. So kita sambung in the next video guys. Ciao.